Asla. Dia guli benar dan bene. Aicinga macam ni. Deskar, skar. Oi, skalai. Welcome back to my YouTube channel. Tol lagi per. Nang thaman ke angni bagaikan video opin kerja apa boleh kau perai balik lagi per. To jenis lagi per. Jangan raza ni part day. To jangan raza ya besar ni complete jauh erna. To bini ni mencari video larian pin yang to. Reels actor apa proses ada yang ni? Wow, by ni bising, by actress asyik mah. Kami ni actress, by ni bising actress ada yang nak jumpa lagi. Dah siap kan? Manisa. Nih bising, pengbay, actor tu bising mana? Hello, Hunde. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hi, Hun. Hi, Hun. Hi, Hun. Hi, Hun. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Hi, dah ini baru, dah ini party boy azab, gila kau kasihnya kusi. Party boy. Eh skat skat, eh skalai. Nai ni kunci lo. So lagu per, mana? So aku kembar nazar deh, kembar pun kena. Nai pun nak, kena ini. Nai ada tu na, party boy cuma sahaja sih, mana? Nai ni. Serius ni aktor yang mana? Nai asla. Dia guli benar dan bene, aicinga macam tuhan tua. Hehehehehe, sen. Sen. Masuk mana nai masuk? Lu belum kapta mai le. Kapta kerela sih urni be. Sedu. Harsinu, kapta bu. Harsinu beli ke? Radian zar kabin aicinga zatara. Bapa ke mana? Dundu, dundu, dundu. Dijok. Nui. Nui. Kari yang mahu ni lah. Hei kanu. Caklap si gila. Biar kok. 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 Biar Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Manvik. Happy birthday to you. Ada sesuatu.
Travis, Mama mencadang di lembung le. Hah? Biar mah, biar. Iya. Hah? Mana bila, biar? Mana bila? Mesti.